terkejut tengok mata bilas. Sebab apa? Lepas habis makeup ni, makeup memang akan nampak beautiful. Memang cantik dan mata seri mata tu akan bangkit bila kita pakai contact lens. Dia macam color dia sedikit striking. Tapi taklah over striking sangat. Maybe dalam lighting bilas ni dia akan nampak macam striking sikit, tapi sebenarnya dia taklah striking sangat. Okay. Sebab contact lens Sunny ni, apa yang kelebihan dia yang saya boleh cakapkan, dia sangat comfortable bila kita pakai tu kan. Sangat-sangat selesa. Okay. Dia sangat-sangat selesa dan juga dia bila dia kita boleh pakai lama. Kuning buat kami pening. Mampu yang kuning pula malam ni. Aku tak tahulah. Plantin lah cik ay. Okay, malam ni insyaAllah Bella akan buat look something different sikit. Kita tak mau cut crease dah. InsyaAllah kita akan buat kali shimmer. Tapi kita nak buat look dia ni memang lain sikit lah. Okay, jadi kita start sekarang seperti biasalah. Tak perlulah Bella explain. Okay, tak perlulah Bella sabar. Bella pakai apa, pakai apa. Hampa mesti dah tahu. Hampa dah tengok Bella sehari-hari. Dah hampa akan tahu apa yang Bella pakai. Tu dia. Mau Bella sembok tu. Tu dia. Glowingnya. Okay. Setting spray Okaya ni dia cepat meresap ke dalam kulit. Okay, kita ribas-ribas sikit. Dia dah serap dah. Okay, dah Bella rasa serap. Bila kita spray kat muka kita, kita rasa macam lembab gila muka kita. Nampak tu? Nampak tu? Dia memang glowing. Lepas tu dia cepat meresap. Dia tak duduk kat muka macam... Kutlah nak duduk kat muka rasa macam... macam berbasah-basah sangat dia. Setting spray Okaya ni memang bagus. Tak saya nak abang. Tak tahu macam mana. So, dia memang best gila. Siapa yang beli, try... Apa rasalah sendiri sebab dia memang wangi. Plus bila kita spray tu dia nampak efek tu dekat muka kita memang glowing. So tengok boleh tengok saya punya skin. Kemudian Bella akan letak serum Betty Beauty. Saya letak dulu serum Betty Beauty untuk merawat saya punya parut. Nampak tak skin Bella sekarang ni? Alhamdulillah. Dulu skin Bella, Masya Allah, nanti Bella tunjuk. Saya ni adalah salah seorang muka yang orang kata ada resedung yang sangat teruk dan juga jerawat sangat-sangat luar biasa. Saya ada proof tu semua. Memang teruk. Sangat-sangat teruk. Saya tak tahu nak macam mana. Okay, kita letak serum Betty Beauty ni dan sapu satu muka kita. Ni untuk treatment, untuk merawat kita punya kulit. Toner sangat penting untuk kulit, okey? Toner Betty Beauty pun ada. Okay, kalau orang tanya toner ke serum, penting. Toner. Bila kita ada toner tu, dia buang segala kotoran-kotoran. Serum ni dia perbaiki kita punya kulit yang ada masalah kulit ni. Masalah ni lah kulit seperti jerawat pun semua ni. Okay, toner sangat penting. Jangan abaikan toner. Sunblock pun sangat-sangat penting. Sunblock saya pakai sunblock tinted moisturizer True Look. Okay. Kalau nak kulit cantik, nak merawat. Okay, sebab apa saya kata pentingnya pakai sunblock ni, tak kisahlah brand apa. Tapi kalau saya pakai True Look. True Look punya tinted moisturizer dia tu. Sunblock ni, bila kita pakai, kita protect kita daripada sinaran UV yang orang kata yang kuat lah. Okay, yang dia boleh menyebabkan kita punya kulit terbakar. Satu, okay. Kedua, bila jangka masa yang panjang, dia akan menaikkan jeragat kalau kita tak pakai sunblock tu. Okay, sebab itulah bila kita dah berusia, kulit kita akan nampak jeragat-jeragat tu disebabkan kita jarang meletakkan ataupun pakai sunblock. Sebab tu kena pakai sunblock. Okay. Tinted moisturizer. Cantik Bella, terima kasih. Okay, toner oat daripada Betty Beauty ni best gila. Okay, sebab dia oat kan. Dia memang bila kita pakai ala fresh, dia keluar habis, dia kutuk-kutuk eh. Betty Beauty ni dia ke arah skincare yang orang kata apa, yang natural dan selamat, insyaAllah. Okay, sebab dia ada lab test apa semualah. Okay, serum daripada Betty Beauty yang ni harga dia RM44. Yang ni limited edition. Okay, Bella pakai ni. Okay, kulit Bella memang recover 100% lah. Okay, hampa boleh tengok dia ada 3 button massage ni untuk orang kata apa, bila kita massage ni kan, dia lepas, dia cepat absorb lah, orang kata. Dia meresap tu ke dalam kulit, absorb pun boleh Bella. Okay, kalau yang untuk cup macam ni, harga dia RM39.9 untuk 15ml. Yang ni RM20 untuk RM40. Okay, kalau untuk orang yang mencari apa, orang kata mencari set untuk skincare yang cantik. Okay, ni toner Betty Beauty. Saya pakai yang ni, toner Betty Beauty. Kemudian kita pakai serum, serum Betty Beauty. Tak kisahlah yang mana satu pun boleh. Toner sangat penting sebab toner oat daripada Betty Beauty ni
Dia memang keluar habis ni. Tahu saya pula jenis kaki-kaki makeup ni. Macam saya kaki-kaki makeup ni kan. Kena pakai. Ni dia. Toner on. Gel toner daripada Betty Beauty. Gitu. Cantik gila dia punya packaging. Dia punya dia punya packaging memang nice gila. Sebab dia extract orange kat situ. Woohoo. Okay, moisturizer sekejap Bella pakai. Kemudian je kita buat kening dulu. Okay, saya nak pakai macam mana saya nak buat kening bagi tak cacok macam tu. Okay, tolak nak macam ni dulu. Hai Bella, hai Bella, saya daripada Kelantan. Hai Kelantan, duduk mana Kelantan? Kelantan duduk mana? Tu dia. Tu. Lawanya Bella, terima kasih. Okay, Bella pakai kening cacok daripada Betty Beauty ni. Dia untuk stylekan kita punya kening supaya maintain. Ambil brush, sikat brush, tak kisahlah sikat brush kening apa, hampa ambil wax dia macam ni. Okay, hampa ambil wax dia. Dia RM39. Yang pasti saya beli habang gel dia ni tahan setahun. Setahun! Tu dia. Lama now setahun. Jom kita bubuh wax ni. Okay, kening cacak ni daripada Betty Beauty kita bubuh macam tu. Mekhnu nabi. Oh, bagi Ali. Oh, wait, tu kening Bella so. Kita tengok ilmu untuk malam ni. Begitu Nabi. Ubali. Tu, kita ambil lagi. Dia akan stylekan kita, dia akan staykan kita punya kening tu tahan lama nah. Yuni istahalah sahru duwa milliyatala. Hatta hatta la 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 la. Okey, hangpa boleh tengok saya punya kening sekarang. Sekarang ni dia memang pacak berdiri elok. Amboi. Seumpama burung dah ni. Seumpama burung dah. Seumpama apa pokok-pokok yang mekar tumbuh. Wah. Nampak tak? Okay. Brow wax daripada Betty Beauty ni memang cantik gila. Dan dia limited edition tau. Sebab Betty Beauty ni dia tak keluar banyak dia punya barang dia. Limited edition. Okay, kita tolak macam tu. Okay, betul Han ambil yang ni. Han ratakan dulu. Tarik tu macam tu. Oh, okay, tu dia bunyi dia. Okay, ratakan dia dulu macam ni. Dia akan nampak kening Han lagi. Oh Allah. Dia akan nampak kening Han satu-satu-satu timbul. Okay, dia dah jadi macam tu. Nampak kening Melas. Sangat-sangat berbeza dan still 24 jam dekat nampak punya kening tu. Okay, pakai apa kening bagi terpacak macam tu? Ni dia. Kening cacak Betty Beauty. Satu brand dengan... Inilah Betty Beauty Serum ni. Dia punya konsep dia orangey. So saya sangat-sangat suka. Ni dia punya toner. Saya pakai toner dia. Toner dia memang best. Bella beli 2 botol sekali. Okay. Ni toner dia. Okay. Ni serum. Kita untuk muka kita untuk skincare ni. Kita first kali kalau untuk jaga kulit ni kena buat double cleanser. Double cleanser. Double cleanser tu hang pakai lah oil cleanser. Oil cleanser buang makeup hang dulu. Lepas tu hang ambil cleanser hang. Cici, betul ambil toner, pak, baru pakai serum. Nak jaga kulit, dia macam tu, kena renyah sikit. Kemudian, Bella akan ambil eyebrow pencil Okaya. Bella akan ambil kod soft brown. Okay, Bella akan tak malah ambil soft brown. Bella saya nak ambil colour dark brown lah. Okay, colour dark brown. Ni pencil daripada Okaya. Macam mana cara pakai dia? Okay, dia ada mata kat sini. Lepas tu kalau contoh nampak macam tumpul sikit. Okay, ulas ni dia akan naik lah mata dia tu. Tu mata dia dah meninggi. Harga dia RM39 dan dia ada 4 color. Dia ada soft brown, medium brown, light brown. Medium brown, dark brown, black dan juga soft brown. Okay, kita lukis di bahagian hujungnya. Tu. Tu, tarik tu. Dia tak kena tekan. Okaya punya apa? Okaya punya pencil ni, eye pencil dia ni tak kena tahan. Tak kena tahan, tak kena tekan. Ya yuni istahalah sahrun wa milia. Oi, makeup malam ni pelantin cik oi dengan baju kala-kala kuning ni. Aku tak tahulah habis meta. Hai Belas. Okey, saya tolak macam ni. Okey, so kita ratakan kita punya kening dulu macam ni. Tarik bagi sama macam ni. Sebab apa? Satgi dia nak menyacuk. Satgi pun kita tarik bagi cacuk. Dia macam mana pun bila kita pakai kening cacak tu, kening kita akan nampak naturally pacak. Hang ambil yang ni. Yang dia punya pensel ni, kemudian kita akan lukis. Ha, lukis juga. Dan warnakan di bahagian hujungnya. Ha, ni nampak belas warna ni. Okay, warna macam tu. Almoni lah. Ha, tu dia.
Doa saya semoga dimurahkan rezeki lagi. Okey, bila saya dah warna di bahagian hujung-hujung tu, saya ambil sikat ni balik dan saya blendkan dia. So, tarik ke depan. Lepas concealer lagi planting cek kening cek. So, kening cacok-cacok beauty-beauty ni tahan setahun. Dia lagi jadi warna keningku ni. Okey, kemudian Bella akan ambil concealer Reefer. Okey, ini adalah concealer untuk kita ratakan kita punya kening dan shapekan kita punya kening. Siapa yang kening lebat-lebat tu kena pakai concealer Reefer. Tu dia sampai nampak tin dah tu. Okey, nampak dah Bella's concealer. Tengok Bella's concealer Reefer ni. Dia bukan sahaja untuk kening, malah juga concealer ni dia boleh juga tutup jerawat-jerawat. Okey. Concealer ikut balik je bawah kening hang tu. Tu hijau. Tu. Ni, contact lens Bella pakai Nani Kish punya contact lens. Okey. Contact lens ni daripada Mata Cantik by Nani Kish. Contact lens ni kalau dia tak make up dia akan nampak macam nangin sikit lah dia punya mata tu. Tapi bila dia make up lagi, Allah, pelantin. Pelantin tu cantik habis mata lah, habis cantik sungguh. Okay. Hampu pick up satu je, kalau saya pandai, hampu pun pandai juga. Okay, ambil brush kosong dan juga blendkan concealer ni. Kena rajin. Tak kisahlah kalau menjahit kan. Kalau buat makan-makan, masak hari-hari. Masak macam hari ni, kalau orang tak ada beli lagi, jangan putus asa. Ada. Bila kita rajin ni, Allah sayang. Allah suka tengok hamba dia yang rajin kan. Yang rajin. Walaupun tak ada orang kata apa, tak ada orang beli apa semua kan. Dia still positif lagi. Tak apa hari ni aku tak ada rezeki lagi. InsyaAllah satu hari aku akan ada. Fikir aku tu. Dan saya pun tak sangka yang saya boleh buat rumah kan. Sebab saya dulu ni memang sangat-sangat susah. Tersusah-susah-susah-susah-susahnya. Okay, kalau nak hasil kening macam cacak-cacak ni, nampak tak dia macam natural seketul-seketul ni, kena pakai kening, kena pakai brow wax ni ataupun bukan ni, eyebrow wax ni, kening cacak. Betty Beauty. Okay, kita letak eye primer. Hai Umi. Okay, eye primer ni untuk apa Bella? Yang ni untuk maintainkan kita punya eyeshadow. Hai, untuk maintainkan kita punya eyeshadow. Bella, kening memang susah lah nak buat. Tak apa kot Noliza. Practice lagi kot Noliza. Saya dulu tak pandai kot Noliza. Practice Bella kata. Sampai boleh. Okay, ini eye primer. Eye primer ni untuk dia function dia apa Bella? Untuk maintainkan kita punya eyeshadow still sampai 24 jam. Ataupun bila kita pakai eye primer ni, eyeshadow kita akan lagi pigmented. Pigmented tu dia lagi terang lah. So kira ni kalau hampa pakai eyeshadow yang murah-murah pun still boleh pakai. Okay, kita letak just ambil. Terus da-da-da-da. Blam-blam-blam-blam. Da-da-da-da-da. Blam-blam-blam-blam-blam. Okay. Nampak tu. Bella pakai eye primer daripada Lalisa Cosmetic. Dia punya eye primer dia harga dia RM39 sahaja. Okay. Penggunaan dia insyaAllah lebih daripada 3 bulan lah dia punya ni. Nampak ni. Okay. Dia akan maintainkan apa punya eyeshadow supaya tahan lagi lama. Okay. Kemudian Bella akan ambil palette. Bella akan ambil letak colour orange dulu. Okay, Bella akan letak colour orange dulu. Ni dia colour orange. Okay, saya akan letak colour orange dulu. Di bahagian, okay, soket mata. Bella start daripada hujung ni masuk ke dalam. Tengok ni wajah. Nampak tak? Nampak tak? Bella sajak teknik untuk malam ni. Ambil daripada hujung mata, masuk ke dalam lah ni. Bella panggil C. Bentuk C ke dalam lah. Bella panggil tu. Tu. Tuh, tolak macam tu. Tengok ni, tengok. Kalau tidak tak pandai. Start daripada hujung ni, masuk ke dalam. Okey, kita blend. Bawa pi balik 3-4 kali. Tuh. Buat macam tu. Pi balik. Hampir rumah aku balik wahang. Hampir rumah aku balik wahang. Gitu. Okey, Bella letak colour orange satu. Okey, jom kita blend. Ni tak blend lagi. Jom kita blend. Okay, bawa pergi belakang sikit. Syukriya,
Okay, bawa. Bila kali ni adalah colour orange. First kali bila letak colour orange. Okay. Okay. Blend sampai colour tu dia nampak soft. Cantiknya idola. Terima kasih. Ha, cantik sangat-sangat look untuk malam ni. Kiasa mana? Tahu nampak lah. Belas akan letak colour maroon di dalam bahagian mata belas. Part yang sama tapi bawah sikit. Part yang sama tapi bawah sikit. Haa, tu dia. Okay. Bentuk yang sama. Pi balik, pi balik macam tu juga. Haa, bawa ke depan sikit. Haa, macam tu. Yang tadi kan C. Yang ni penuh sampai depan. Haa, tu. Nampak belas buat ni. So, ah, tengok ilmu orang lagi ni. Okay, ni kalau untuk pergi makeup event ataupun ikut sekolah kalau nak buat anniversary punya makeup pun cantik. Okay, ambil brush blend yang pertama juga tadi. Okay, kita just blend bagi colour tu cantik. Bagi masuk, bagi smooth. Macam kita blend bawang putih, bawang merah, bagi smooth, bagi cantik, bagi hancur. Macam tu jugalah mata kita. Okay, blend bagi masuk kedua-dua colour ni. Dia akan nampak colour tu pudar sikit lah. Dia akan nampak sebati bila kita blend tu. Okay. Bella akan letak colour gelap sikit di bahagian ujung ni. Okay, colour coklat gelap. Ah, ni coklat gelap. Okay, letak di bahagian ujung ni. Okay, hujung saja. Okay, letak sini juga. Colour coklat gelap. Ah, coklat gelap. Ah, letak di bahagian ujung ni. Okay, bila dia jadi macam ni, kita akan ambil colour shimmer kuning. Tu dia. Ha. Okay, bila saya akan ambil colour shimmer kuning. Okay, bila saya akan ambil colour kuning. Okay, colour kuning. Okay, kita bila saya akan letak di bahagian eyelid yang kosong-kosong ni. Tu. Oh my god. Boleh kena dengan tema. Okay, saya bawa main depan sikit. Okay, saya letak colour kuning. Tu. Tu. Sebab tu Bella suruh tengok Bella punya ilmu. Senang, insyaAllah hampa boleh follow. Okay, kalau letak colour shimmer, colour kuning. Okay, terpulang lah kalau nak letak colour putih pun cantik. Saya letak colour kuning lah disebabkan saya punya baju colour kuning. Subang saya colour kuning. Okay, letak di bahagian eyelid macam ni. Saya letak ini adalah shimmer daripada Huda Beauty. Haa, letak macam tu. Okay, so dia memang colour dia sangat-sangat cantik. Okay. Okay, saya bubur dan saya akan naik ke atas sedikit. Okay, naik atas sikit lah. Bawa naik atas sikit. Okay, kemudian bila nak macam striking sikit kita balance dengan colour, saya akan letak colour putih pula shimmer. Saya akan letak tengah ni. Okay, colour putih kat tengah ni. Okay, letak colour putih tengah ni. Okay, ambil colour gelap balik tadi. Okay, kita letak bagi hujung ni, tarik ke depan ni. Haa, tu. Okay, Bella akan pakai eyeliner bila nak buat terbaik sikit eyeliner Bella malam ni. Eyeliner Bellas Beauty RM29 je. Eyeliner brand Bellas. Okay. Bellas. Bellas punya brand. Okay. Okay, saya tarik buat panjang sikit. Tu. Tu dia. Tu buat eyeliner pergi tebal sikit. Eyeliner Bella elok. RM29 je. Ha, tu. Tu hitam elok tu. Siapa yang tak nanti pakai eyeliner kena beli. Belajar pakai. Mana nak tahu kena sedut Aura Bella ke. Aura Bella pula dia. Ha. Okay, bila saya akan ambil colour kuning ni, bila saya akan letak di bahagian bawah dia. Okay,
tu dia tu. Okay. Okay, very very nice. Oh, sakit okay bulu mata ni. Kemudian Bella sakit kepik kan mascara Bella. Okay, Bella sakit kepik kan macam ni. Kepik macam ni. Kepik bagi panjang sikit, bagi melentik sikit dengan pengepik mascara One Minute Miracle ni. Kelainan Bella ni Bella. Okay, saya akan layerkan mascara One Minute Miracle. Mascara terviral di Malaysia. Memang best gila dia punya mascara. Okay, Bella just layer saja sebab saya nak okay bulu mata. Okay, beli mascara dia akan dapat free pengepit. Pengepit ni RM30 je you all. Okay, letak gum Nani Kish ni. Okay, Bella letak gum daripada Nani Kish ni. So, kena letak lebih banyak sikit. Nampak dia color biru. Dia clear tau. Dia clear gum. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya pakai huruf A. Nikal ke samnya meri mehbooba. Okay. Oh, video. Okay. Tak nak, bila kepik-kepik dulu setelah kita akan layerkan balik dengan eyeliner. Okay, kepik antara bulu mata kita dengan bulu mata palsu tu. Ambil celah hitam, letak bahagian dalam. Apa dia nampak fully black. Saya dah pun tunggu saat tau. Shopee Mart. Shopee Mart is a virtual supermarket where you can get all your daily essentials at affordable prices. Okay, wow. Saya nak buat double liner color kuning Shay kat mata saya tu. Okay, tak apa color tu, tak sama tu tak apa, kita boleh je. Lama tak sama, tak apa. Okay, relax Bella. Kita akan adjust lagi, okay. Nice. Kita adjust dulu. Okay, ni eyeliner Fenty Beauty. Nice, okay. Cuma saya kena ambil color eyeliner hitam saya balik. So, saya akan adjust dulu. Lawa, boleh buat lawa. Boleh buat cantik sikit kan. Dia boleh ni. Saya suka mereka, saya punya mata ni. Sana, sana. Okay, okay, okay. Sat. Dia bela-bela make up malam ni. Dia suka menurut mereka pula dah. Okay. Okay, saya warna shimmer saya atas sikit. Baru dia nampak membulat sikit. Okay, nice. Okay, nice. Apa nak buat lawa. Nampak dah. Nampak tak? Saya suka mereka. Jangan takut. Jangan takut.
sego aja tu. Okay, nice. Okay, nice. Okay, jom kita pakai okay, bila saya akan pakai foundation. Okay, tadi bila saya letak primer saya letak serum. Kemudian saya nak pakai moisturizer through skin. Ha, pelembap wajah nombor 1 di Malaysia. Memang best gila. Menarik sikit sama, menarik sikit. Nampak tu. Very pretty eyes. Thank you, Jazz. Thank you so much. Oi. Okay, ni dia moisturizer daripada True Skin. Brand Trollo. Okay, harga dia RM85 untuk yang full size. Dan kalau untuk yang try me half size tu harga dia RM45. Ha. Okay, dia untuk lembapkan kita punya kulit dan dia memberi kelembapan sehingga 72 jam. Okay, ini adalah primer untuk tahankan makeup. Okay, bila saya pakai primer daripada Okaya. Primer untuk tahankan kita punya makeup. So. Okay, letak primer ni untuk tahankan kita punya makeup, untuk maintainkan kita punya makeup seharian. Okay. Lepas tu bila saya akan letak poreless. Dia nama dia ni. Untuk minimiskan bila saya punya pori-pori. Eh, ni CPG punya. CPG. Brand CPG. Apa tag je dekat Facebook? CPG. Naik lah. CPG primer. Okay. Bella akan letak bahagian T-zone. Tu. Saya paling banyak dekat hidung. Hari ini. Siapa yang ada muka lubang-lubang, harus pakai poreless CPG ni. Sebab dia akan minimiskan kita punya pore tu supaya nampak lebih kecil. Lebih kecil. Ah, gitu. Okay, Bella akan pakai hari ni foundation daripada Okaya. Bella pakai kod lah. Kod 10 dia pun cantik. Nah, kita nak mix dengan 10 sikit pun cantik. Mana kod 10 aku buat aku tak tahu. Duduk mana kod 10? Kita mix 2 lah, kod medium sikit. Okay. Kemudian Bella akan ambil argan oil sugar gold. Bella akan titik dalam 2 titik. Okay, 24K karat ni. Argan oil sugar gold. 1, 2, 3 lah. 3 titik argan oil sugar gold kat atas foundation ni. Foundation Okaya ni. Okay, saya nak letak oil corrector sah. Okay, bila stop tu. Huh, lepas pakai foundation kau plantin cik. Oi. Ambil orange corrector daripada Rose Tiara. Orange corrector ni. Okay, belas ada dark circle. Biasalah tidak buah hantu, tidak lambat. Okay, orange corrector bawah ni. Oh, mata. RM30 je orange corrector Rose Tiara ni. Yes, nice. Siapa yang ada gelap buah mata? Okay. Siapa yang ada gelap buah mata? Paut-paut yang hitam. Okay, kehitaman. Tanda lahir sebagainya. Kena letak orange corrector dulu. Barulah letak concealer ataupun foundation. Barulah dia cover kita punya mata kita. Ataupun dia akan sekatakan kita. Dia akan dapatkan balik tone kulit kita. Ha, kalau tidak, kalau tak pakai. Bawah mata ni bila kita pakai foundation. Dia akan nampak kelabu. Siapa yang ada dark circle tu. Ha, kalau pakai orange corrector ni. Dia akan nampak cantik lah mata tu. Bella basahkan Bella punya span. Lepas tu ha, ambil tisu. Ha, just dab macam ni. Ha, okay. Perak ni ambil tisu. Letak kat span Mua Belas ni. Just siap macam ni. Okay, ini adalah span Mua Belas. Span saya lah. Harga span saya RM29. Tu. Ambil pegang-pegang. Oi, cukup foundation dulu. Okay. Kena lembapkan span tu. Span Bella cantiknya. Siapa yang dah pakai span Bella, dia akan tahulah kelembutan dia macam, kelembutan dia macam mana. Lembut tak tahu nak habab macam mana. Dan dia high quality punya span. Okay. So, span ni. Saya custom tau. Saya custom buat bentuk macam ni. Dia taklah nampak terlalu muncul tapi dia ada curve tepi-tepi ni. Okay, bahagian punggung ni kita boleh dada. Bahagian hujung ni kita senang nak masuk ni untuk kita blend. Ha ni. Seperti orange corrector. Di bahagian celah-celah ni kita senang nak dab. Ha tu. Orange corrector just dab macam ni je. Biar kita tinggal orange-orange sikit. Barulah dia cover elok sekali bawah mata kita tu.
Okay, just that ni. Orange corrector daripada Rose Tiara. 30 lagi. Okay, Bella pakai. Okay. Malam ni Bella pakai foundation liquid daripada Okaya Malaysia. Okaya Malaysia. Okay, jadi just blam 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 blam. Dab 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 dab. Yeah. Okay, Bella akan blam blam dab dab dab. Bella ada bawa mask kuning Bella dekat sana. Tak Bella pakai mask kuning Bella. Hoi, lawa oi. Lagi lama pakai lagi cantik. Oi, foundation Okaya ni siapa yang dah pakai dia akan tahu lah. Dia sangat sesuai untuk orang yang kulit normal dan juga orang yang kulit kering. Okay, kalau untuk orang kulit berminyak, kalau berminyak macam Belas ni berminyak juga tapi Belas tak terlalu orang kata teruk lah. Dia just nice kalau kita pakai. Tapi kalau untuk orang yang betul-betul macam berminyak sangat tu, dia kurang digalakkan sikit lah pakai sebab dia glowing tau. Sebab Okaya punya foundation ni dia dewy finish. Dewy finish ni dia dewy finish. Dewy pada orang panggil tak? Okay, dewy finish ni dia macam semi matte lah. Dia tak glowing sangat, dia tak matte sangat. Okay. Tadak kita letak atas orange corrector Rustiara tadi ni. Barulah mata kita tengok cover elok ha. Okay. Tu, lembar tu. Tu, orange corrector Rustiara tadi ni. Di cover habis dah circle tu. Ni dia orange corrector. Harga dia RM30 dekat Rustiara. Siapa yang cari orange corrector, siapa yang ada dark circle. Pau-pau gelap kena letak orange corrector dulu di bahagian yang gelap-gelap tu. Lepas tu dek baru letak foundation tu pun concealer. Ya Allah lawanya. Okay, foundation Okaya ni. Dia liquid foundation tau. Liquid foundation favorite Mua Bella. Saya adalah saya pengguna Okaya ni sejak 2016 lagi. Lama tak lama? Lah ni dah 2020 dah masuk 2021 dah. Lama lah. Boleh tengok balik lah saya punya live-live lama tu berlambak. Okay, saya akan zoom sampai dekat. Oh my god! Tu. Okay, foundation Okaya Malaysia. Okay. So boleh tengok. Okay. Boleh tengok kat misai-misai saya tu. Okay. Boleh tengok di celah-celah hidung. Tak bercapuk walaupun saya tak set bedak lagi. Tapi kalau untuk ni saya recommend kena pakai bedak. Bedak harus pakai ni supaya kita punya makeup tu tahan lama lagi. Nampak tak? Oi tak capuk. Oi. Hei, bukan kaleng-kaleng oh foundation Okaya ni. Okay. Nampak tak dia punya? Hoi lawa eh. Oh. Oh beri lah. Nampak tu tak capuk langsung. Ya Allah bertengok lah. Dengan tu Nabi. Nampak dah orange corrector. Bila kita letak, kita ambil foundation letak nah. Hilang orange corrector tu tak nampak dah. Sebab tu kena pakai orange corrector Rustiara ni. Sebab dia akan samakan kita. Dia akan sekatakan kita punya toner kulit kita tu. Kalau tidak, kalau tak pakai orange corrector, siapa yang ada dark circle, dia akan hitam labu mata. Akan nampak kelabu. Kelabu ni. Kelabu take kujin. Orang kata tu. Okay, tu dia foundation Okaya. Terbaik. Bukan senang nak dapat foundation ni macam ni. Tengah foundation kita blend-blend dia capuk. Ni dok. Elok ah. Ui. Sigok dia berkata. Sigok tu. Sungguh. Memang sigok. Dia tak capuk dah. Boleh tengok saya punya tekstur pembukaan skin saya. Okay, Bella saya akan pakai color pink. Blusher tanam daripada Reefa 99. Hey, Reefa ni kena bagi discount dah ni. Mua Bella suka ada promote dia ni. Okay, sebab blusher tanam dia cantiknya. Blusher tanam kot Dolly ni, kot pink ni memang favourite Bella lah. Kalau nak buat blusher tanam, kena letak blusher cream atas foundation. Sebelum set bedak. Comel! Sebelum set bedak. Alah! Alah gatai! Alah orang tua ni gatai orang nyam. Elok weh! Okay, blusher cream daripada ni dia. Reefa. Alah comel! Okay, kalau blusher tanam, kalau blusher cream ni dia kena letak atas foundation sebelum set bedak. Okay? Okay, letak kat hidung sikit boleh? Blusher Reefa best sangat. Betul. Saya sangat suka sebab 99 saja dia punya blusher. Okey, elok comel. Eh, elok. Ni dia. 99 saja dia punya blusher.
kita ambil spa dan kita sekatakan kita punya, kita akan sekatakan kita punya blusher tu. Comel. RM19. Ya Allah, efek macam dengan MAC punya, MAC Urban Decay punya blusher cream. Ya Allah, cantik kala dia. Okay, bedak compact, Cik Puan Gorgeous, where are you? Yes. Okay, saya nak pakai kod 02, cantiknya. Bedak compact CPG, kod 02. Very nice dia punya packaging lah. Nampak packaging dia tu? Tuh. Okay, bedak compact daripada CPG. Nampak tak? Dia punya packaging memang cantik gila. Dan ini adalah bedak compact. Bedak compact, apa beza dia sepuluh dengan bedak compact? Okay, bila kita pakai bedak compact ni, tekstur dia lebih padat lah. Lebih padat dan lebih coverage lagi. Berbanding dengan loose powder, tekstur yang sangat halus, ringan. Tapi CPG punya compact powder ni, tekstur dia memang orang kata apa, walaupun padat, tapi dia ringan. Seriously ringan. Okay, saya pakai kod 02. Okay, dia punya dalam ni macam ni. Cantiknya, Masya Allah. Okay, CPG punya compact powder. Okay, kod 02. Mana saya punya? Saya suka pakai puff berbanding dia punya span. Saya suka pakai puff macam ni. Okay. Okay, Bella akan ambil. Okay, Bella akan set satu muka Bella. Oh, menarik siap tu. Okay. Compact powder, harga dia RM49. Memang mewah. Tu apa tengok Bella pegang tu? Macam half-half. Half-half punya bedak macam ni, Dior-Dior kan? Macam Chanel-Chanel punya brand lah. Oh, tu. Ya Allah, perempuan kalau pakai ni kau habis metal lah. Abang tengok ambil yang make up. Ha, metal lah. CBG bukan kalau kaleng. Okay. Memang ingat tekstur dia. Okay, saya letak bawah mata siap. Haa. Ni memang coverage elok lah. Ya Allah. Okay. Tadi Bella blend dengan Argan Oil Sugar Gold. Boleh dapatkan dekat Sugar Gold Malaysia. Sebab tu dia dapat glowing cantik macam ni. Okay, saya nak buka tengok sikit. Ui, lawa no? Okay, harga dia RM49. Dia ada kod 010203. Sangat-sangat cantik. Have-have gitu. Compact powder CPG memang best. Sangat-sangat best. Kalau tak best, saya tak pakai. Set tu je saya, Pak. Saya sangat-sangat cerewet, no? Dalam bab-bab makeup ni. Dan saya juga tidak memilih makeup. Okay. Yang mana saya rasakan saya selesa, cantik, kualiti. Terbaik, insyaAllah saya pakai-pakai. Haa, tu. Okay. Bella akan buat bawah mata. Okay, bawah mata. Bella akan ambil colour. Okay. Okay, Bella akan ambil CPG punya shimmer stick. Bella akan letak bahagian depan. Okay, shimmer stick. CPG. Ini antara Bella berkolaborasi dengan CPG. Dia eyeshadow stick tau. Ha, eyeshadow stick. Dia shimmer-shimmering yang sangat-sangat cantik. Okay, kita letak separuh macam tu. Kemudian Bella akan ambil colour sedikit macam colour oranye ni. Okay, Bella akan letak di bahagian belakang. Macam tu. Oh, okay, CPG. Ini antara Bella berkolaborasi dengan CPG. Okay, dia akan ada loose dan juga set. Set lagi untung lah kiranya dia ada 3 batang. 3 batang pensel ni bersamaan dengan 6 colour. 6 colour eyeshadow shimmering, shimmer-shimmering daripada CPG at Mua Bellas. Okay, insyaAllah pastinya akan release tak lama lagi, insyaAllah. So boleh tengok Bellas pakai dulu. Geram-geram lah dahulu, beli-beli kemudian. Okay, kemudian di bahagian bawah Bellas akan pakai letak colour coklat cerah. Coklat gelap. Saya make up sangat detail. Okay.
Okay, you letak colour macam tu. Oh. Yeah, tu dia, tu dia, tu dia. Kita letak, Bella letak macam coklat, purple cerah sikit. So, siapa tengok Bella mereka, Bella punya mata tadi. Cantik baju Bella, baju daripada Riva. Okay, kemudian and the last, untuk empat mata saya akan pakai mascara One Minute Miracle. So cantik, thank you Azlina Zam. Okay, Bella pakai mascara. Ah, Bella letak mascara One Minute Miracle. Oh my god. Cuba tengok dia punya panjangnya. Ya Allah. Lepas tu Bella kata share ilmu ni. Share ilmu ni. Nanti recreate. Ni pasal saya menyimbang. Ha, kalau buat seseorang tu laju dah sikit. Dia boleh tengok before after lah saya pakai. Dia punya mascara One Minute Miracle ni memang pelantin. Senang remove. Wangi. RM30 je dapat sekali dengan pengepit. Gila ha. Murah ya. Haa gitu. Okay, Bella akan double dengan blusher. Semestinya blusher daripada Okaya. Bella pakai kod 08 favourite saya. Kod 08 ni ada shimmering sikit lah. Okaya punya blusher. Okay. Okay. Saya dah cuba. Sana saya tak shading hidung ni. Yeah. Cermin beli kat mana cantiknya? Cermin Mua Belas ni boleh beli dekat One Minute Miracle. Gitu. Okay, saya nak shading hidung. Shading hidung barulah dia nampak plantin. Saya nak ambil shading wrist skin. RM25 je you all. Oh, shading tu. Letak tamagian tulang hidung kiri kanan macam ni. Okay, letak dekat tulang hidung kiri kanan. Ha, pastikan jangan jarak jauh sangat. Kalau jarak jauh sangat lagi, tulang hidung pun nampak besar. Ha, so dia kecilkan sikit. Ha, gitu. Okay. Tu. Okay, bawa naik ke atas. Okay, Bella bawa pergi ke tulang hidung ni. Letup, Bella punya cermin mata. Oh. Kita bawa pergi ke bawah sini. Okay. Cantik baju. Baju daripada Riva. Oh. Contact lens daripada Nani Kish. Mata cantik by Nani Kish. Yang ni kod grey Nani Kish Mua Belas. Okay, saya tutup bayang sikit lah. Okay, saya punya tone kulit. Okay, nampak tak? Dia sama, dia bila dengan tangan saya. Okay. Tak, bila buang sikit. Okay, so itu akan lipstick. Bella pakai kod kod Ayu. Where my Ayu? Itulah. Tu pakai kod Ayu tu. Gitu. Isi kau semua lah kod Ayu ni. Tu, oh, menarik siap. Aku ni lah kot. Semua orang ni. Ha? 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 Okay, ini adalah kod Ayu. Ha? Ha? Oh. Ha?
You sudah buat susu dah. Lala ada kot Mohon Bilas kot Ayu ni. Tepik kala dia. Oh, gitu. Okay, dan Bella akan lock dengan setting spray Okaya untuk lockkan Bella punya makeup tahan lama lah. Bella tak apa nak suka highlighter sangat, tapi boleh lah kalau nak letak sikit-sikit tu boleh. Saya highlighter boleh lah kalau nak letak sikit-sikit. Ah, belum tak kena. Okay. Okay, Bella dah siap dia. Makeup Bella untuk malam ni. Tema lah mata bunga kuning-kuning. Tema kuning buat eye pening. Macam tu lah. Tapi boleh lah buat highlighter sikit-sikit tu okay. Okay. Buat lighter sikit-sikit. Nice. Sikit-sikit dia. Okay. Oh, wow. Jatuh habis pun. Okay. So, I dah siap dah untuk makeup malam ni. Gitu. Boleh lah siapa duduk sahaja tu. Boleh lah recreate balik. Boleh lah recreate balik. Okay. Okay, terima kasih lah yang tengok Belas. Okay, yang kongsi ilmu malam ni. Okay, bye. Dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye-bye.